kabar semua. Kalau sampai dah sihat hendaknya. Lepas tu maaf. So aku nak ke kedai untuk. Jom kita tengok apa yang aku nak cari yang kedai motor ni. Keluar motor baru. Kita tahu motor baru motor apa. Jom kita tengok kat sana. Okay, so aku ni dengan member aku kat belakang ni. Okay guys, kalau korang nak tahu motor apa ni, jom kita tengok dekat kedai nanti. Okay, okay, dah sampai kedai. Jom kita tengok motor yang kita nak tengok tu. Allah, cabut. Inilah dia, aku cakap tu, RS150. Ini bukan motor aku. Ni aku teman member aku ambil motor je. Ni motor dia dah akan keluar kejap lagi. Tapi itulah, tuan dia pun tak sampai lagi. Ini RS150 V1. Itu belum masuk Malaysia lagi. Okay, kemah tu. Dia punya color hitam ni dengan stiker ni memang baik lah. Dia 6-speed Dodge. 6-speed Dodge. Ni memang terbaik. So itulah, tengah tunggu owner dia. Tak sampai lagi. Lambat betul. Power. Motor memang power. Ini wai suku ayam je. Okay guys, nanti kita sambung lagi, okay? One eternity later. Ni tuan dia. Aku dah siap review dah motor kau. Habis dah aku pusing. Dia motor nak di swap. Honda RS, tukar Honda RS. Motor ni laju sebab ni je. Ni punca laju dia. Wah, tu dia. Owner. Alah, jalan je lah. Helmet mana helmet? Alamak, sampai lupa dah jaket, helmet semua. Dia punya excited sampai helmet, semua benda lupa. Setiap hari kita juga tak lepas dari
Hari tu kita jumpa tu. Itu lah bos. Ya kot. Kan sebab timun ada sebelum kos dia kata. Nanti jumpa lah bos je. Oh. Tu dia, tu dia. Laju pergi tinggal kita. Risau tu dulu salonnya. Memang lah. Dah lah aku cakap nak ambil video tu dia dah jauh dah. Mana dia? Minyak. Isi minyak lah. Kalau anda cari wajah ni. Aku ingatkan dia nak naik sini, isi minyak Shell sana. Okay lah guys. Tak dapat jumpa dia. Aku ingatkan dia terus ke sini. Rupanya dia pergi isi minyak ke depan. So sampai sini je guys. Okay, semoga kita berjumpa lagi dalam next video. Okay, kalau korang rasa video ni korang seronok tengok, jangan lupa untuk hit butang like. Dan yang baru menonton dan pernah menonton tapi belum lagi subscribe, anda amatlah digalak-galakkan untuk mensubscribe ke channel ni. Okay, okay guys, thanks for watching. Assalamualaikum, bye bye.